Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wafidah 17 pada hari ini. Seperti yang telah saya janjikan pada satu masa dahulu, selepas saya review satu hyperclutch daripada Racing B juga untuk LC1354S, dan pada hari ini pula saya akan review untuk 5S seperti yang telah saya janjikan dulu. Wow, tuan-tuan dan puan-puan, saya berasa sangat teruja kerana ini antara salah satu hyperclutch yang sangat terbaik untuk LC135 tuan-tuan dan puan-puan. Apakah kegunaan hyperclutch tuan-tuan dan puan-puan? Kita akan bincangkan selepas ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tekanlah butang subscribe yang berada di sebelah kanan bawah video ini ataupun juga butang langgan ikut kepada YouTube tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan pilih bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Kalau dalam bahasa Inggeris, dia tulis subscribe. Kalau dalam bahasa Melayu, dia tulis langgan. Tekanlah butang subscribe atau langgan tu, naikkan subscribe kami supaya dalam masa ke depan kami boleh buat banyak lagi review barang motor yang lain tuan-tuan dan puan-puan. Kepada sesiapa yang telah WhatsApp saya, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Saya akan reply dalam masa terdekat. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya bakal tukar nombor telefon daripada 018 ke nombor baru. Harap tuan-tuan dan puan-puan take note, sebab nanti tuan-tuan dan puan-puan nak call nombor tu, 018 tu dah tak boleh. Tuan-tuan dan puan-puan kena call nombor yang baru, okey? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita akan tulis di description nombor telefon baru saya. Nanti kami akan update lah, okey? Tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang nak tengok banyak lagi barangan saya, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya, shopee.com/wafidah17. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan juga lupa untuk like, subscribe dan juga share. Kerana pernah tahu kawan-kawan yang lain berminat dengan hyperclutch ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan, kita kembali ke tajuk kita pada hari ini, iaitu hyperclutch. Kita tengok di sini ya tuan-tuan dan puan-puan, lebih jelas lagi. Hyperclutch LC135 5S 3-in-1 Goal. Apakah yang dimaksudkan dengan 3-in-1? Okey tuan-tuan dan puan-puan, apa yang tuan-tuan dan puan-puan dapat di sini adalah hyperclutch dalam ini sendiri. Okey, kita dapat pressure plate sekali dengan mangkuk bawah dan juga spring. 3-in-1 tuan-tuan dan puan-puan, simple. Itulah apa maksud 3-in-1 yang ditulis di atas kotak Racing B ini tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun, kita akan buka sekejap lagi untuk tunjukkan tuan-tuan dan puan-puan komponen dalam dengan lebih jelas lagi. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh menggunakan clutch plate standard kepada hyperclutch ni. Tiada clutch plate tertentu. Okey, kadang-kadang kita ada mangkuk dan juga spring ataupun hyperclutch lah di luar sana yang memang kena pakai sekali dengan clutch plate yang tersendiri. Sebab berbeza gigi di sini. Tetapi untuk Racing B, kita boleh pakai yang standard punya tuan-tuan dan puan-puan. Kembali kita ke apa yang saya cakap tadi. Apakah fungsi hyperclutch? Pertama sekali, fungsi hyperclutch adalah kita ingin mengurangkan slip crash. Apakah maksud slip crash? Slip crash ni adalah satu keadaan di mana motosikal kita kehilangan power. Okay? Slip crash ni kehilangan pickup. Di mana kita punya clutch tu, dia tidak ada pressure yang kuat. Bukan pressure lah kita nak cakap di sini. Di mana kita punya clutch kita tu slip, maksudnya dia tak betul-betul berpusing dengan kejap. Okay? Kerana clutch plate kita tu kadang-kadang bila kita dah guna motor 1 ke 2 tahun ke 3 tahun dan sebagainya, bila kita kerap main gear dan sebagainya, terutama lagi kepada sesiapa yang kerap drop gear dan kerap tukar gear lah, menggunakan motosikal secara racing, kadang-kadang clutch plate tu daripada tebal tu dia boleh haus. Bila haus, itulah yang akan menyebabkan clutch slip. Okay? Apakah cara untuk kita nak upgrade enjin kita, okay, untuk mengurangkan clutch slip tu? Inilah caranya tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Dengan menukar hyperclutch. Dan tak kisah apa tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan boleh pakai clutch plate standard atau tuan-tuan dan puan-puan boleh tukar ke clutch plate racing. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tukar ke clutch plate racing, itu lagi baguslah tuan-tuan dan puan-puan. Kerana fungsi clutch plate racing, kita ada lagi tebal di situ. Okay? Clutch plate kita tu lagi tebal. Okay, kalau material seperti Kevlar dan sebagainya, itu lagi bagus. Di mana kita boleh mendapat cengkaman yang maksimum. Okay? Cengkaman yang maksimum. Kerana material tu menyebabkan clutch plate antara satu sama lain tu, clutch plate dan juga steel plate tu boleh menggenggam antara satu sama lain. Okay?
Sebenarnya susunan kelas kita tu, contoh macam S135 kita ada 5 keping. Di tengah-tengah tu juga kita ada kelas steel plate. Kalau tuan-tuan puan tahu, okey, di mana kelas plate, kelas steel plate, kelas plate, kelas steel plate dan seterusnya. Kita akan susun, okey, seperti itulah. Satu kelas plate, satu steel plate, satu kelas plate. Okey. Di mana di situlah yang akan berlakunya slip kelas kalau kelas plate tuan-tuan puan dah haus. Okey. Ha. Apakah keburukan kalau tukar ke hyperclutch 6 spring? Tuan-tuan dan puan-puan, jawapannya ialah tiada keburukan. Cuma kepada sesiapa yang bukan racing use, dia akan rasa susah sedikit masuk gear. Okey, betul tuan-tuan dan puan-puan, memasang hyperclutch 6 spring memang susah sikit masuk gear. Okey. Sebenarnya kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu, brand Umar Racing ada keluarkan hyperclutch versi 5 spring. Yang tu lebih tak keras berbanding dengan 6 spring. 6 spring Racing B ni lebih keras dan kita boleh menambahkan respon enjin dengan lebih banyak. Okey? Hyperclutch juga meningkatkan respon enjin. Apakah maksud meningkatkan respon enjin? Meningkatkan respon enjin ni bermaksud meningkatkan pickup enjin kita, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tunggu apa lagi? Kita buka packaging ni, kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya sendiri akan picit spring tu, adakah ia keras ataupun tidak. Dan ini boleh menjadi salah satu bukti kepada tuan-tuan dan puan-puan, adakah spring disediakan soft ataupun hard. Okey, kita tengok apakah komponen yang berada di dalam hyperclutch ini. Okey. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, cara bukanya pun simple sahaja. Dia just ada satu stapler di sini. Just bang bahagian stapler ni, kita boleh keluarkanlah hyperclutch ni daripada kotak ini tuan-tuan dan puan-puan. Senang sahaja. Tapi untuk saya just menggunakan method yang simple. Dengan saya just buka plastik di bahagian tepi ni tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Tak perlu pun kita buka bahagian yang telah di stapler tu. Okay tuan-tuan dan puan-puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, hyperclutch ni daripada Racing B, tak banyak lagi kedai yang jual. Bermaksud barangan ini ada agak rare. Barangan ini agak rare. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Jadi rebulah peluang sementara stok masih ada, okey. Kita tak tahu yang bilakah Racing B akan stop buat hyperclutch ini. Okey, mungkin barangan ini akan menjadi limited edition. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, sudah jelas lagi tersuluh made in Japan daripada Racing B. Saya lupa mention di awal video yang Racing B ini made in Japan. Tuan-tuan dan puan-puan, made in Japan. Material kita boleh dapat daripada Japan, okey? Quality Japan. Bermaksud tuan-tuan dan puan-puan tak perlu risau dengan kualiti yang disediakan oleh Racing B, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, kita keluarkan spring. Okey? Kita akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Agak susah di sini. Spring tu lebih melekat di bahagian packaging. Okey, tuan-tuan dan puan. Ada beberapa spring yang jatuh. Jadi saya akan susun satu persatu di hadapan ini. Okey, kita akan dapat 6 spring di sini. Material made in Japan. So, setanding dengan Umar Racing, cuma bahagian Racing B ni tiada 6 spring dan lagi keras daripada Racing B. Maafkan saya. Okey. Sebab susah nak keluarkan spring ni. Okey, tuan-tuan dan puan. Kita boleh lihat di sini. 6 spring. Okey, kita test kekerasan spring ini. Okey, saya menggunakan dua jari kita. Okey, nampak tak? Okey, itu kekerasannya. Okey, tangan saya agak besar dan itu adalah bukti jari saya yang saya tekan betul-betul. Okey, ini review yang betul-betul review tuan-tuan dan puan, bukan review main-main. Okey, bermaksud spring ini memang keras. Apa yang saya boleh cakap adalah puas hati. Okey. Mungkin hyperclutch ni berbanding dengan Umar Racing, saya rasa lebih 20%, okay, kekerasan itu. Jadi kepada sesiapa yang nak menggunakan daily, tak ada masalah, tetapi tak disarankan sebab terlalu keras. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan ni anak muda, okay, hati masih hati motosikal, okay, hati dua roda, tak ada masalah sebenarnya, okay. Kalau tuan-tuan nak up, tak ada masalah, memang senang tuan-tuan dan puan-puan. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan perhatikan betul-betul, ya. Ini model 5S. Bukan model 4S. Okey. Ini model 5S. Tuan-tuan dan puan-puan jangan tersiram, ya. LC135 5S ni hanya ada pada V2 dan V3. Okey, V4, V5, V6 ataupun
model-model yang akan datang seperti V7 dan sebagainya, kita tak tahu. V7 tu tak keluar lagi lah. Memang takkan ada dah model kelas tangan. Yang ada model kelas tangan 5 gear hanyalah V2 dan V3 sahaja, termasuk V1, tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Di mana bukan kelas tangan 4S yang kita modified tu, yang ni betul-betul model 5S yang 5 gear tu. Kita juga ada model kelas tangan untuk 4S Hypercrush ni, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan just boleh message saya akan bagi nombor di akhir video. Tetapi nombor tu just boleh WhatsApp sahaja dulu. Saya akan update nombor baru pada masa hadapan. Okey. Ni di bahagian belakangnya. Okey, saya minta maaf lah. Tetapi sebenarnya sama sahajalah seperti Hyperclash yang lain. Okey, di bahagian belakang ni. Cuma tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan pakai clear casing, lagi cantik tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak bahagian gold di sini berserta made in Japan di sini. Tuan-tuan dan puan-puan kalau nak pakai cover yang clear punya tu, lagi cantik lah seperti Y15 dan sebagainya yang menjadi trend kepada anak-anak muda kita. Pasang clear bahagian glass tu, tuan-tuan dan puan boleh tengok bahagian ni berpusing, sangat cantik berwarna gold tuan-tuan dan puan-puan. 6 spring ya, 6 spring meningkatkan respon enjin, mengurangkan slip clutch, meningkatkan pick up dan juga top speed. Okey, walaupun bahagian clutch ni kita nampak seperti tidak kena mengenal dengan bahagian silinder block dan sebagainya, tetapi ia juga memang mengubah top speed dan juga pick up kenderaan ataupun jentera motosikal tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi itulah special kenapa kita ada Hyperclutch. Sekali lagi saya ulang kepada tuan-tuan dan puan-puan, tolong jangan tersilap semasa membuat order, sebab ada customer kita yang kadang-kadang dia buat order, tiba-tiba dia tak confirm pula yang motor dia tu 4S atau 5S. Saya takut ya yang tu berlaku. Okey, saya ulang sekali lagi, 4S kita ada ya, model termasuk model yang nak buat kelas tangan pun kita ada, dan 5S pun kita ada model-model tertentu. Saya sarankan masa bos nak check saya nanti, tuan-tuan dan puan-puan sertakan detail motosikal jentera LC135 tuan-tuan dan puan-puan tu, adakah ianya model 4S ataupun 5S. Boleh bagi tahu sekali V1, V2, V3, V4 dan sebagainya, ataupun bagi gambar jentera, lebih senang untuk saya kenal pasti tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jangan tersilap. Okey, kena kadang-kadang bila barang tu dah sampai kepada customer, customer komplain, "Bos, kenapa barang ni tak sama dan sebagainya." Itu sebenarnya akan menyusahkan kerja saya tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kita perlu berbincang semula dengan customer tentang perkara ini tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Tuan-tuan dan puan-puan, okey, sebenarnya barang LC ini saya ada banyak tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bukan setakat Hyperclutch ini sahaja, tetapi saya juga ada clutch plate nya tersendiri. Okey, daripada Racing B pun saya ada clutch plate nya, 5S pun saya ada, 4S pun saya ada. Clutch plate sahajalah kalau tuan-tuan dan puan-puan nak. Okey, saya juga ada barangan lain seperti cylinder block, heat racing, cam racing, valve, okey, bahagian-bahagian enjin lain saya pun ada jual. Tuan-tuan dan puan-puan jangan segan silu pertanyakan kepada saya barangan-barangan yang lain. Bukan apa bos, tuan-tuan dan puan-puan, bukan apa tuan-tuan dan puan-puan. Kadang-kadang saya pun tak ada nak update di dalam YouTube ni. Okey? Sebab kalau nak tunggu saya buat review dulu, tuan-tuan dan puan-puan mungkin tak tahu. Okey? Bilakah barangan yang tuan-tuan dan puan-puan tunggukan itu, bila nak keluar dalam YouTube ni, bila saya nak upload dalam YouTube ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan tanya dulu kepada saya, adakah barang ini, sekian-sekian ini ada stok ataupun tidak, boleh saya nyatakan. Okey, jadi ia memudahkan kerja tuan-tuan dan puan-puan untuk mencari barangan-barangan tertentu. Tak kisahlah barangan SE, barangan Legenda, barangan Demak, barangan ES5, barangan Chris, barangan motosikal lain-lain. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya saya dahulu. Okey, termasuk barangan-barangan original sekalipun, seperti clutch plate original dan sebagainya. Mungkin saya ada jual tetapi saya masih tak buat YouTube. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tunggu saya buat, tak tahulah bila saya nak buat. Okey. Kadang-kadang esok random ya. Okey, mungkin esok kita buat bahagian blok yang lain. Okey, kita buat bahagian cam yang lain dan sebagainya. Kadang-kadang barangan bos tuan-tuan dan puan tunggukan tu, mungkin lambat lagi akan keluar di ruangan YouTube. Sebab setiap hari kami akan update satu video baru. Tuan-tuan dan puan yang mana pengikut setia, tuan-tuan dan puan yang mana pengikut setia channel Warizwan, tuan-tuan dan puan harus tengok video kami setiap hari supaya tuan-tuan dan puan stay updated lah. Sebab selepas ni pun saya dah mention seperti mana di dalam awal video tadi, saya akan menukar nombor telefon saya tuan-tuan dan puan-puan. Okay, nanti kami akan letak di setiap ruangan komen lah, dan juga ruangan description.
nombor telefon baru saya, okey? Setakat ni still kita guna nombor lama lagi, tapi still boleh WhatsApp sahajalah. Okey, nombor telefon saya memang plan saya nak tukar kepada nombor telefon yang baru, okey? Yang mana ianya lebih mudah untuk saya menelpon tuan-tuan dan puan-puan, okey? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin di luar sana ada yang berminat untuk memiliki Hyperclutch yang berada di depan ni ataupun barangan-barangan yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan harus WhatsApp saya di talian 0184045323, atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/1fida17. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh bertanyakan apa-apa soalan saja berkaitan dengan barangan-barangan motor. Saya sedia untuk menjawab setiap persoalan itu. Jangan lupa juga untuk like dan juga share. Mana tahu rekan-rekan tuan-tuan dan puan-puan di luar sana berminat dengan Hyperclutch ataupun barangan-barangan lain daripada kedai saya. Saya akan memberikan harga yang terbaik, okay, untuk tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana menonton video ini tanpa